Okay guys, hari ni aku nak tunjuk korang suasana kat KL. Itulah, korang tunggulah. Okay, jom. Hello guys, welcome to my channel. Dan kepada sesiapa yang nak hiburan, korang berada di tempat yang betul guys. Dan jangan lupa tekan button subscribe, like, comment and share video ni. Enjoy guys. Patutnya ada, tapi dia punya nut tu hilang. Tu saya nak be online tak dapat. Dari rumah yang lain nak buat vlog. Okay. We'll be right back.
teruskan dengan seterusnya. Next stop kita. Okay guys, korang boleh nilai sendiri dia punya sendu. Dia punya sendu macam mana. And tadi kena tahan roadblock semua. Nasib baik tak ada apa. Aku dengan Amir. So korang rasa macam mana? Boleh buat video. Sebab kita orang KL kan. So kita tahu lah macam mana happening dia macam mana. Bila dah start PKP ni, aku rasa bosan bila babi. Lepas tu kata sendiri lah video macam ni. So apa-apa pun gerak dulu gang. Assalamualaikum. Ciao. Semua gerak je. Ha? Semua gerak aku kenal. Gerak. Dah jom.